Okay, hari ni kita review burger Wagyu A5 dari Jepun. So kalau kita tengok hari ni kan, cheese dia ada, kita ini homemade. Ini memang daging Wagyu A5 daripada Jepun. So harga dia biasa kita akan jual RM39.90. Tapi hari ini dan seminggu ni sampai minggu depan, kita hanya jual RM34.90 untuk satu burger Wagyu Japan A5. Okay, kita rasa macam mana bunyi dia. Bismillahirrahmanirrahim. Best gila. Okay, boleh datang kat Go To Go untuk rasa burger Wagyu A5 Nakanishi Miyazaki. Okay.